Abang doakan kita semua dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki dan diberi kejayaan di dunia dan di akhirat insya-Allah. Kalau boleh subscribe, belilah tekan button subscribe agar tidak terlepas cerita-cerita menarik daripada Abang. Abang nak sambung kisah jalan uh, Seram. Okey, cerita pertama ni penulis kata, korang tahu tak pasal jalan di Merapuh iaitu di sekitar jalan uh, daripada Kuala Lipis Menghala ke Merapuh dan ke Gua Musang Di sini ada satu tempat berlaku kemalangan paling ngeri Sebuah bas aa, yang berlaku pada hari raya puasa kalau tak silap aku Dan masa ni tahun 2003 Sebelum ni adik aku pernah cerita lah Cikgu dia yang berasal daripada Kelantan Selalu cerita tentang jalan tersebut Yang mana jalan ini adalah sebuah jalan yang agak menakutkan terutama kat kawasan kemalangan tersebut selalu terjadi tiba-tiba kereta mati tiba-tiba kereta rosak bila start enjin 2 3 kali boleh hidup balik tapi kereta jadi berat berat yang teramat-amat macam lebihan muatan kereta jadi slow dan makan masa yang lama nak sampai ke Kota Baru. Aku tak ambil pot sangat bila dengar cerita di atas ni sehinggalah jiran aku mengalaminya sendiri. Okey, jalan yang dimaksudkan ni habis rasa ni jalan Bukit Tujuh lah. Ada satu kemalangan bas yang berpuluh orang ataupun berbelas orang meninggal dunia. Ha, itu cerita ni memang ngeri lah kalau ingat balik. Bila tengok dalam berita di mana tengah-tengah malam ada mayat bergelimpangan uh, di kawasan tersebutlah akibat kemalangan bas ekspres. Okey, uh, ini cerita yang saya baca lah. Tak tahulah kebenaran dia. Kita saja menyampaikan saja. Tup-tup dalam pukul 5 petang, anak lelaki dia iaitu Abang M. Abang M nama orang tu lah. Abang M ni dia call lah uh, ayah penulis. Dia cakap ayah dia sakit berat tak kabar apa maknanya tak sedar kira macam nazak macam tu ayah aku memang terkejut gila sebab walaupun Pak Cik tu ada penyakit tiga serangkai ha, tiga serangkai ni kecil manis darah tinggi dan jantung tapi sebelum tu dia tengok orang tu memang sihat walafiat lah jadi Pak Cik ni memang glamour lah dekat tempat penulis ni sebab dia buka kedai makan Ha, roti canai dia ni memang best gila kalah roti canai kedai mamak kata penulis. Okey. Jadi ayah penulis ni dia tanyalah macam mana si lelaki tu boleh kena penyakit ataupun boleh sakit secara tiba-tiba. Jadi anak dia bagi tahu selepas lalu Kuala Lipis ha, nak masuk ke Gua Musang tu ayah dia jadi lain macam. Panas, sakit kepala, sesak nafas. Tetapi dia orang teruskan juga perjalanan anak dia yang bujang ni dia tukar dengan ayah dia lah bila dia tengok ayah dia ni tak boleh nak drive dah dia suruh ayah dia duduk um, di tempat beliau dan dia ambil alih uh, steering kereta lah nak sambung perjalanan balik ke kota baru. Bila sampai di kota baru ayah beliau ni terus tak sedarkan diri jadi dia orang terus bawa ayahnya Pergi ke hospital. Ha, jadi ayah penulis ni dia jadi tak sedap hatilah bila dia dengar cerita ayah pada kawan penulis ni sakit teruk. Jadi pagi-pagi ni uh, dia panggil member-member dia. Ha, ayah penulis ni panggil member-member dia lepak dekat kedai kopi. Lepas tu dia berpakat esok pagi-pagi lepas subuh uh, mereka akan ke Kelantan lah nak menziarahi pak cik tadi yang sakit tadi. Okey, jadi ayah penulis dengan kawan-kawan dia ni bertolaklah ke Kota Baru, pergilah melawat pak cik yang sakit tersebut. Okey, dah dah melawat dah, dia orang balik harilah. Ha, balik hari pukul 5 petang ni ayah penulis sampailah kat rumah, dah siap melawat ni, sampai kat rumah dah. Jadi ayah penulis uh, bagi tahu dia kata masa dia pergi melawat tu pakcik tu memang tak sedar diri lagi lah. Ha, memang macam koma macam tu lah. Setengah jam lepas uh, ayah penulis ni bagi tahu dekat penulis begitu. Tiba-tiba penulis ni dia dapat call daripada abang M. Haa uh, abang M ni ayah pada pakcik yang sakit tu lah. Uh, dia call uh, penulis dia kata nak bercakap dengan ayah penulis. Jadi penulis ni panggil ayah dia dia kata ayah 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 abang M nak cakap dengan ayah dia cakap gitulah. Jadi ayah dia pun pergilah ambil gagang telefon ni dia bercakap lah dengan abang M. Abang M bagi tahu ayah penulis dia kata e, Pakci lepas pada Pakci uh, jumpa ayah saya tadi, tiba-tiba ayah saya ni dah sedar dah daripada koma tapi dia tak kenal orang sekeliling. Mungkin ayah penulis ni dia pergi ni dia ada baca-baca sesuatu lah jampi-jampi sikit bila dia balik tu pak cik yang sakit tu terus boleh sedar uh, dan buka mata tapi dia macam blur lah tak kenal orang di sekeliling dia uh, jadi abang M ni bagi tahu lagi dia kata bapak dia ni cakap pun merapu-rapu tak faham langsung uh, dia orang bila dengar ayah dia orang tu cakap Abang M ni cerita lagi dekat ayah penulis dia kata pak cik Uh, bila ayah saya jadi macam tu saya panggil lah seorang ustaz uh, panggil seorang ustaz datang tengok-tengok ayah saya sebab bila kami cek guna BP set ni darah ayah dia ni okey buk tak ada darah tinggi ke apa semua kan abang M bagi tahu ayah penulis ni lagi dia kata pak cik uh, lepas pada ustaz datang tu ayah saya tiba-tiba kena rasuk ada uh, ceritalah cerita lah dia kata ayah dia kena rasuk dan bila ustaz ni berkomunikasi dengan makhluk yang ada dalam diri ayah dia ni Tiba-tiba ayah dia bertukar suara jadi suara perempuan Dan perempuan ni bagi salam lah dia bagi salam ke ustaz Dia cakap Assalamualaikum ustaz Nama saya Katijah ha, Katijah ke Zubaidah ke lebih kurang macam itulah ha penulis lupa nama dia dia salah seorang daripada mangsa kemalangan bas tersebut ha, makhluk yang ada dalam badan pak cik tu bagi tahu yang dia adalah salah seorang mangsa kemalangan tempo hari bukan tempo harilah bertahun-tahun lepas ha, dia cakap tempat family ni berkelah tu sebenarnya adalah tempat beg pakaian dia tapi beg pakaian beliau ni dah terkambus sudah dengan tanah sebab dah lama dah dia mengalami kemalangan. Jadi Zubaidah ni ataupun jin yang ada dalam badan ni dia minta maaf lah dengan ustaz tu. Dia kata maaf lah saya tak ada niat pun nak susahkan orang. Sebenarnya saya nak tumpang keluarga dalam kereta ni nak balik ke Kota Baru saja sebab nak tengok mak saya yang ada di Kota Baru. Dia cakap lagi dekat Ustaz ni. Bahawa dia ni selalu balik. Aa, lebih kurang sebulan sekali lah. Daripada tempat kemalangan ni. Dia balik ke rumah mak dia. Di Kota Baru. Ustaz tu tanya balik lah. Dia tanya kau balik dengan apa? Dia kata. Jadi jin dalam tubuh tu. Dia cakap lah. Senang je Ustaz. Saya balik ni saya tumpang kereta lah. Tak pun saya tumpang bas. Tak pun saya tu pang lori yang lalu lalang ni uh, dia cerita lagi sebenarnya ramai je arwah-arwah uh, yang duduk tepi jalan ni tunggu nak tumpang siapa-siapa nak balik ke kota baru uh, jadi itulah rasa permainan jin lah ni kan uh, kalau dah arwah dah di alam barzah tu tak adalah nak tunggu-tunggu bas nak tunggu-tunggu kereta nak balik kampung kan, takkanlah benda tu pelik juga kan, mungkin ini adalah hmm, oh, panggil apa jelmaan-jelmaan jin aku kan. Jadi bila ustaz tu tanya lagi pasal kemalangan ni, jadi perempuan ataupun jin yang ada dalam badan pak cik ni dia macam marah betullah. Dia macam menggelupulah, dia cakap bengonglah nate tu, bawa bas laju benar dia kata. semua orang-orang kat sini semua marah kat driver bas ni dia kata. Pakak duk tepi jalan ni, duk tunggu driver bas tu. Kalau driver driver bas tu lalu dia kata mampus nanti dia orang nak kerjakan jadi confuse juga kat sini kan ha, driver bas tu bukan meninggal ke ha, pelik cerita ni tapi tak apalah abai cuma sampaikan ustaz tu pun mintaklah perempuan tu keluar daripada badan pak cik tersebut dan perempuan dalam badan itu pun ataupun jin itu pun menangislah tersedu-sedu sambil meminta maaf sebab susahkan family uh, jiran penulis sebelum dia keluar ni dia bagi salam lepas tu pak cik itu terus sedar dan sihat seperti biasa cuma tak boleh keluar wad lagi lah sebab kepenatan esoknya baru keluar mana dia pak cik ni dia kena histeria ni ataupun kesurupan ni masa dia duduk dekat dalam ward rupa-rupanya pada hari jiran aku bertolak balik ke Kelantan itu kereta pakcik itu tiba-tiba mati kat satu kawasan di merapuh ketika abang M dan ayah dia tengah cek apa yang patut dekat enjin ni sebab tak hidup family dia yang lain-lain ni bukalah uh, ataupun hampalah tika dan buka bekalan makanan dan berkelahlah kat tepi jalan itu sementara tunggu enjin kereta hidup jadi Abang M pun pelik juga Sebab dia tak adalah usik apa-apa sangat kat enjin tu Bila start dalam 2-3 kali Kereta hidup kembali Jadi penulis kata cerita ni Aku dengar daripada mulut ayah aku Jadi aku memang tak tanya dia uh, Sebab aku muskil jugalah uh, Jadi penulis kata kalau orang-orang Kelantan yang ada alami peristiwa macam ni bolehlah komen-komen. Okey, cerita kedua ni tajuk dia Lebuh AMJ uh, Highway Alu Gajah Mua. Okey, uh, pencerita ni nama dia Chas. Chas kata masa tu dia bawa lah best friend dia ni balik kampung. Kebetulan tunang best friend dia ni kerja ataupun study dekat Melaka lah. Jadi best friend Chas ni nak ikut lah. Chas ni balik kampung dia sebab alang-alang nak berjumpa dengan girlfriend dia ataupun nak jumpa dengan tunang dia lah. Jadi malam tu tunang best friend Chas ni bawa lah mereka semua ni pergi makan dekat Umbai. Biasanya kalau Chas nak pergi Umbai ni dia akan lalu ikut jalan kampung tapi malam tu tunang best friend Chas ni dia kata dia nak ajak lalu ikut highway AMG lah ah ha, sebab dia kata kalau lalu kat situ baru cepat sikit ah ha, jadi perjalanan ke sana tu dia ceritalah kisah kawan dia tu dia pesan dekat uh, mereka ni yang mana dia tunang kawan dia ni lah dia kata kalau nampak ada gerai tepi jalan ataupun kat tepi highway ni walaupun awak nampak dekat gerai ni banyak sangat kereta jangan sesekali berhenti ha, better lah dia kata teruskan perjalanan walaupun lapar macam mana pun sebab kawan dia ni pernah kena katanya masa tu kawan dia ni on the way nak balik muar, jadi dia singgahlah makan dekat gerai makan tepi highway tersebut Memang banyak sangat kereta dia kata berhenti kat situ ada kereta ada lori ada bas semua berhenti kat situ dan kedai tu nampak meriah sangat jadi kawan pada tunang dia ni berhentilah uh, dekat situ sebab nak makan dekat situ lepas makan tu macam biasalah ha, dah makan apa semua dah bayar pergi kat kereta dia hidupkan enjin dan teruskanlah perjalanan tak sampai beberapa minit selepas memandu ni tiba-tiba dia perasan wallet dia tertinggal atas meja makan jadi sebab tak berapa jauh daripada tempat tersebut jadi dia carilah tempat untuk U-turn dan menghala balik ke tempat restoran tersebut lah ha, jadi dia pun patahlah balik ke tempat yang dia berhenti tadi puaslah dia duk fikir kat mana lah kedai tadi cari-cari tak jumpa dan tiba-tiba dia rasa eh kat sini sebenarnya kedai yang dia berhenti tadi yang dia kata tapi pelik kenapa tak ada kedai dan tak ada dah kereta banyak-banyak tersebut jadi dia macam garu kepala lah tiba-tiba beliau nampak kat tepi jalan ni macam ada benda macam wallet dia duk tepi jalan jadi apa lagi dia berhenti kat kereta tersebut dan dia terus ambil wallet dia ni terus dia pecut lari daripada tempat tersebut ha, dia kata dia naik kereta terus pecut balik ke rumah dia duk fikir apa benda lah dia makan tadi Ah ha, Chas kata kalau dia mau termuntah lah masa tu kalau terjadi pada diri sendirilah kita pun sama kan tiba-tiba kita tahu yang kita makan tadi Uh, bukan dekat kedai makan manusia biasa lah uh, mesti kita fikir kita dah makan cacing ke, makan apa-apa benda kan. Ah uh, Chas kata memang betul kalau lalu highway tu waktu siang mana ada gerai ataupun mana ada restoran dekat tepi highway tu kan. Katanya lagi pun mana ada apa tu tempat makan tepi highway kecuali kalau tempat RNR. Okey. Jadi, Chas kata nasib baiklah dia jarang guna lebuh AMJ tersebut. Dia kata sebab kat situ banyak sangat traffic light dan lagipun Chas ni dia suka ikut jalan kampung. Ada juga orang komen ni, dia kata dia pun selalu juga dengar macam-macam cerita dekat lebuh tersebut. Ada member dia cerita pada suatu hari dia lalu dekat kawasan tersebut, dia tengok kawasan tersebut, ada satu kawasan lapang macam padang bola dan kawasan tu adalah dekat-dekat dengan sungai rambai. Kebanyakan pokok kelapa sawit uh, ada dekat situ tapi ada satu kawasan tu dia lapang je macam padang, berbukit sikit dan tak ada semak sangat. Ha, jadi tiba-tiba BF dia ni, boyfriend dia ni telanggalah sesuatu. Dia terlanggarnya macam nampak macam orang orang pakai baju putih bila dia tengok apa dia langgar itu rupanya dia terlanggar satu sosok orang panggil apa malam malam ni seram nak sebut uh, dia terlanggar gula-gula yang duduk berdiri kat tengah-tengah jalan yang berbunjuk-bunjuk putih tu kan jadi benda tu bila kena langgar ni dia tergolek-golek-golek-golek ah uh, lari daripada kawasan tersebut jadi kawan dia isi minyak dekat petrol station Dekat lebuh AMJ tersebut Aa, Kampung ayah beliau dekat Kesang katanya Jadi saudara mara dia cerita juga Banyak juga berlaku aksiden di highway tersebut Aa, Dia kata banyak kenderaan yang bawa laju Walaupun kawasan tersebut ada kampung Dulu time balik kampung daripada Kuala Lumpur Penulis lalu juga lalu situ Lepas tu lalu shortcut daripada Sungai Rambai ke Sungai Mati Malam-malam pukul 12 lebih pun pernah lalu seorang-seorang Setakat ni tak pernah kena lagi Alhamdulillah Cuma pernah jumpalah uh, kucing mati sepanjang jalan Adalah lebih 10 ekor masa tu pukul 4 pagi Pelik juga kan tiba-tiba kalau kita nampak tepi jalan ni ada seekor kucing mati, biasalah tu kan. Tapi dia jumpa bila nampak seekor kucing mati, tiba-tiba pergi depan lagi. Ada lagi seekor sampai lah dia kira sampai 10 ekor kucing mati. Jadi itulah pelik juga cerita kan bila nampak tiba-tiba ada kucing mati yang banyak sangat dekat tepi jalan. Okey, itulah dua cerita yang dapat Abel share pada hari ini. Semoga jadi hiburan, jadi iktibar dan jadi panduan kepada kita semua, sekian terima kasih siapa-siapa yang belum cuba lagi kopi Tuan Hutan Meja Fitri ni, cuba minum separuh dulu, ha, besok baru separuh lagi, takut kesan dia ni power sangat akan ha, terlebih power, nanti takut jadi superman pula, jangan risau kopi ni memang selamat dan ada CJ yang mengesahkan, siapa minat boleh tengok dekat description Abel di profil youtube